Ah, tu, il fallait faire un coucou. Coucou. Ah, namaskar dia, namaskar dia. Ah, namaskar. Aduh, naktu dah dia, naktu. Emma, coucou. Naktu dah dia. Acha, ibar namaskar dia, namaskar dia. Namaskar. Eh, naktu dah dia, ibar. Hey, naktu dia. Oh, sang. Acha, bhalke junuke namaskar dia, namaskar. Ah, namaskar. Good. Ah, naktu dah dia, junuke. Naktu dah dia. Naktu ote.